Ingatkan jadi juara 11 musim berturut-turut dah cukup terror lah. Rupanya ada lagi kelab yang pernah jadi juara 14 musim berturut-turut. First Club, Lincoln Red Imps daripada Gibraltar mencatatkan rekod dengan menjuarai Liga Domestik 14 musim berturut-turut daripada musim 2002-2003 hingga 2015-2016. Kejayaan ni memecahkan rekod yang dicatatkan oleh pencabar Liga Gibraltar sebelum tu, iaitu Glacis United yang berjaya menjuarai Liga Domestik 9 musim berturut-turut daripada musim 1966 sampai 1974. Walaupun Liga Gibraltar ni tak sebesar liga lain dekat Eropah, tapi impak dan dominasi Lincoln Red Imps ni memang luar biasa. Dalam tempoh 14 musim tu, kelab ni berjaya memenangi treble piala domestik, Liga, Rock Cup dan Senior Cup sebanyak 6 musim. Diorang juga regular bermain dalam pusingan kelayakan UEFA Champions League dan UEFA Europa League.